Saya kongsikan cara pasang metal snap button menggunakan plier dan cara ketuk. Tandakan dahulu saiz ukuran kaf lengan yang kita selesa. Saya suka macam ni, tak longgar atau mudah terselak. Tandakan peletakan button pula. Kemudian, cucuk dengan alat ini sehingga tembus untuk dapatkan peletakan button yang di bawah. Ini pasangan button cuff yang di atas. Ini pula pasangan button cuff yang di bawah. Pasang button yang ini dahulu, cucuk sehingga yang pencengkam itu keluar. Alat ini saya beli di Shopee. Ini bahagian untuk letak button. Yang berlubang ini untuk pasangannya. Bahagian yang timbul macam topi ini kita letak kat bahagian dalam. Macam ni, tak perlu masukkan ke dalam sangat, cukup sipi-sipi sahaja supaya mudah lekat di pencengkam nanti. Letak seperti ini, saya gunakan belakang penetas untuk pastikan pencengkam tu keluar. Saya katup dengan kuat. Ada renggang sikit ini, saya ketuk dengan hammer menggunakan alatnya. Saya letak di atas kain supaya button tak calak atau pecah. Yang ni saya tak gunakan untuk letak button sebab nanti susah nak keluarkan button. Ambil hammer, pastikan guna yang berat seperti ini sebab kalau ringan, button susah nak lekat. Hammer ni saya beli di DIY. Tak silap saya dalam RM 4 hingga ke RM5. Dah siap, kita teruskan dengan yang bawah pula. Dari bawah, tanam yang bahagian seperti ring ini. Yang bahagian ini kita letak di bahagian dalam plier. Yang nampak cantik sikit ini kita letak di bahagian luar. Jangan tertukar, nanti susah nak lekat dan button rosak. Bahagian butang kita letak di bahagian ini. Keluarkan pencengkam ini menggunakan belakang penetas. Katupkan ia sehingga ada bunyi sikit. Tapi kena tekan dengan kuat. Saya ketuk sikit supaya cengkamannya rapat. Ini hasilnya.